Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah-abah, sahabat Mak Jang semua. Semoga dipermudahkan urusan kita hari ini. Amin. Hari ini Mak Jang teringin nak buat sambal totok. Orang Johor panggil sambal ketuk, ada yang panggil sambal totok. Ni versi Mak Jang lah, sebab setengah orang buat sambal ketuk ni tak letak belacan, tapi Mak Jang letak. Mak Jang pun tak pakai cili hijau. Kalau siapa suka boleh letak lah. Ini ada bawang besar. Sat lagi kita nak goreng. Tapi Mak Jang nak potong dulu lah. Nak ilir-ilir dulu bawang besar ni. Banyak bawang pun sedap juga. Ini menu ni ringkas saja. Ni Mak Jang dah cuci tadi, dah bersihkan. Kita nak goreng. Masukkan minyak. Kuali Mak Jang ni memang macam ni. Mak Jang dah sentar berkali-kali dah. Sentar, tapi dia tetap macam ni. Ambil api lah yang sebelah hitam tu. Papaikan je. Macam mana pun Mak Jang pun penting kebersihan juga. Jadi tu memang bersih. Ni kuali legend orang panggil. Rasanya dah 20 tahun kot umur kuali ni. Gorengkan dulu dulu. Kalau Mak Jang lah, ada orang dia letak cili dulu, bawang dulu, mana-mana yang kita selesai lah. Yang sebenarnya belajar resepi ni daripada kawan-kawan Mak Jang lah di Johor Bahru ni. Mereka ramai mereka ni orang Johor, orang Jawa kadang-kadang. Pandai buat ni semua. Lama-lama Mak Jang boleh makan dulu, rasa sedap pula. Dah nak garing, tulukkan api. Masukkan bawang. Letakkan sedikit garam. Rasa sikit. Dah siap. Selamat mencuba sahabat semua. Menu yang ringkas, jimat dan lazat.